Singapore must always give our people full opportunities to achieve their potential. Semua warga Singapura tanpa mengira latar belakang akan mendapat peluang sepanjang hayat mereka untuk belajar, mempertingkatkan diri dan mencapai potensi mereka dengan sepenuhnya. Berbanding dengan negeri-negeri lain, Singapura sekarang memiliki peratusan yang lebih tinggi golongan muda berpendapatan 20% terbawah yang meningkat naik ke golongan berpendapatan 20% tertinggi dalam masyarakat. Kami berusaha untuk memberikan setiap kanak-kanak permulaan yang terbaik di dalam hidupnya tanpa mengira latar belakang mereka. Pemerintah telah memperluaskan skim bantuan yuran tadika untuk membantu lebih banyak keluarga yang susah. Kami juga telah menambah tempat di universiti dengan institusi-institusi baru. Ini akan menambah lagi kepelbagaian pilihan termasuk bagi mereka yang mempertingkat diri daripada kelayakan diploma. Rakyat Singapura boleh terus mempertingkatkan kemahiran mereka dan meraih pendedahan kepada peluang-peluang baru melalui Skills Future. Singapura akan menjadi sebuah masyarakat yang mana rakyatnya dihargai untuk apa yang boleh mereka capai, bukan pencapaian mereka di peringkat awal. Marilah kita sama-sama membina masa depan kita. Saksikanlah Rapat Hari Kebangsaan 2015 pada 23 Ogos.